Assalamualaikum dan salam hormat. Bertemu lagi dalam MG Flash, 17 Oktober bersama saya Rusnain Nasi. Kita ke berita utama. Beberapa langkah keselamatan akan diambil dengan segera oleh Kerajaan Selangor susulan insiden tragik. Seorang pelajar perempuan maut ditikam di sebuah sekolah di bandar utama baru-baru ini. Menteri Besar Selangor, Datuk Seri Amiruddin Syari berkata, antara langkah yang bakal diambil adalah penggunaan alat pengesan logam. Selain itu, menurut Amiruddin, pemasangan kamera litar tertutup CCTV serta sistem notifikasi pintar merangkumi ibu bapa dan guru sekolah juga antara langkah yang bakal diambil. Beliau dalam kenyataan berkata proses akan melibatkan perbincangan bersama para ibu bapa sekolah terbabit. Ia turut merangkumi Pejabat Pendidikan Daerah, Jabatan Pendidikan Negeri Selangor, Kementerian Pendidikan Malaysia, Polis Diraja Malaysia serta Persatuan Ibu Bapa dan Guru Sekolah. Amiruddin berkata kematian Yap Shin Zuan, 16 tahun, telah meninggalkan kesan trauma kepada para pelajar terutamanya mereka yang menyaksikan jenayah tersebut sehingga menyebabkan kehadiran ke sekolah menurun beberapa hari kebelakangan ini. Bagi mengembalikan keyakinan ibu bapa, guru dan pelajar, Amiruddin berkata kerajaan negeri akan mengadakan pertemuan dengan ibu bapa, guru dan pelajar bagi membincangkan penambahbaikan aspek keselamatan berkenaan. Semalam ibu kepada Yap, Wong Li Ping, mendedahkan anak perempuannya dipercayai ditikam sebanyak 200 kali oleh seorang pelajar berusia 14 tahun. Datuk Seri Rafizi Ramli mendakwa Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim begitu fokus untuk menang bagi penggal kedua tanpa mengira harga yang perlu dibayar bekas timbalan presiden parti Keadilan Rakyat PKR itu mendakwa menjaga hati AMNO, DAP, Gabungan Parti Sarawak GPS dan pihak-pihak berkepentingan lain adalah lebih penting bagi Anwar. Di Majistret sedangkan kata Rafizi beliau berpandangan sebaliknya dan di situlah bermulanya keluhan Anwar terhadap beliau. Menjelaskan lebih lanjut ahli parlimen Pandan itu berkata PKR diberi peluang menjadi kerajaan untuk menzahirkan perubahan. Perubahan itu katanya bukan sahaja berkaitan struktur dalam aspek pentadbiran ekonomi dan sosial yang menyeluruh tetapi membawa budaya politik yang bersih dan telus seperti yang digagaskan dalam agenda reformasi yang digelaungkan puluhan tahun lamanya. Penjelasan Rafizi itu bagi menjawab ulasan pemerhati politik Liana Marzuki yang antara lain menggambarkan seolah-olah Rafizi bercita-cita menjadi perdana menteri sehingga tidak setia dan dilihat menentang Anwar. Menyangkal dakwaan Liana, Rafizi berkata, sekiranya beliau tidak setia kepada Anwar dan mahukan jawatan politik, adalah lebih mudah baginya mencium tangan Tun Dr Mahathir Mohamad semasa pemerintahan pakatan harapan PH 1.0 ujarnya perkara itu sama seperti dibuat oleh ramai pemimpin PKR, DAP dan Amanah yang lain pada ketika itu. Sementara itu Rafizi berkata dia tidak nampak jalan yang akan membawanya kembali ke dalam barisan pimpinan PKR di masa akan datang. Seorang doktor Hospital Pulau Pinang HPP mengaku tidak bersalah di Mahkamah Majistret Georgetown atas empat pertuduhan mencabul dan mengaibkan kehormatan dua wanita warga asing. Gun Hong tat 43 tahun membuat pengakuan itu selepas pertuduhan dibacakan secara berasingan di hadapan Majistret Muhammad Amzar Ismail dan Nur Fadrina Zulkhaiz. Di magistrate 2, dia didakwa dengan niat mengaibkan kehormatan mangsa dengan cara mengarahkannya membuka pakaian dan berlari setempat di bilik pemeriksaan klinikal Jabatan Forensik HPP jam 9.30 malam pada 26 Februari lalu. Pendakwaan dikemukakan mengikut Seksyen 509 Kanun Kesiksaan boleh dihukum penjara sehingga 5 tahun atau denda atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Peguam Anti Shalini memohon jaminan minima atas alasan anak guamnya telah berkhidmat sebagai pegawai perubatan di HPP selama 15 tahun. Dia juga menanggung isteri, ibu dan bapa walaupun memperoleh gaji bulanan RM10,000 namun selepas ditolak pinjaman hanya berbaki sekitar RM5,000. Majistret Muhammad Amzar membenarkan tertuduh diikat jamin RM7,000 dengan seorang penjamin. Sementara itu di Mahkamah Majistret 1, Dr. Hong Tan didakwa atas tiga pertuduhan melibatkan mangsa lain. Pertuduhan pertama dan kedua, dia dengan niat mengaibkan kehormatan mangsa, mengarahkannya membuka pakaian serta berlari setempat di bilik pemeriksaan klinikal Jabatan Forensik HPP pada jam 9.15 malam pada 20 Februari lalu. Kedua-dua pertuduhan itu dikemukakan mengikut Seksyen 509 Kanun Keseksaan. Bagi pertuduhan ketiga, dia didakwa menggunakan kekerasan jenayah dengan menyentuh dada mangsa pada jam 9.15 malam di tarikh serta lokasi sama. Pendakwaan dikemukakan mengikut Seksyen 354 Kanun Keseksaan membawa hukuman penjara sehingga 10 tahun atau denda atau sebat atau mana-mana dua daripada hukuman itu. Nur Fadrina kemudian membenarkan tertuduh diikat jamin RM10,500 bagi ketiga-tiga pertuduhan dan kesemua kes akan disebut semula pada 27 November depan. Tiga rakan mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Georgetown atas pertuduhan melakukan rompakan berkumpulan termasuk melarikan sebuah kereta Jaguar dan pelbagai patung dewa dan beg kitar semula di sebuah kondominium tertuduh K. Nagarajan 52 tahun, S. Arun Kumar 24 tahun dan R. 30 tahun membuat pengakuan itu selepas pertuduhan dibacakan jurubahasa di hadapan Hakim Irwan Suaibon. Mengikut pertuduhan mereka bersama-sama didakwa merompak 21 barangan milik dua lelaki M. Kasiban 49 tahun dan K. Kumaran 40 tahun di unit kondominium terbabit pukul 5 petang pada 7 Oktober lalu. Turut dirompak dua alat kawalan jauh kereta, dompet beberapa kotak termasuk berlogo M dan Alice Jowles and James yang Berhad serta barang kemas. Mereka dituduh mengikut Seksyen 395 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 20 tahun dan sebatan jika sabit kesalahan. Ketika prosiding, Peguam Muhammad Firdaus M. Farouk yang memohon jaminan memaklumkan Nagarajan tidak bekerja dan menanggung isteri serta dua anak Manakala Arun Kumar juga seorang penganggur menanggung kedua ibu bapanya. Tambah beliau semua barang yang disenaraikan dalam pertuduhan telah diserahkan kepada polis dan kedua-dua anak guam hadir menyerah diri secara sukarela. Sementara peguam Mahendran yang mewakili tertuduh ketiga memohon jumlah jaminan dikurangkan dengan alasan anak guamnya bekerja sebagai penarik kereta dengan pendapatan sekitar RM1,800 menanggung lima anak dan isterinya sedang sarat mengandung. Mahkamah menetapkan jaminan RM7,000 setiap seorang dan sebutan semula kes pada 27 November depan. Lapan ahli sindiket jual ketum di sebalik bungkusan jerami padi berkas di hadapan sebuah rumah di Felda Lepah Hilir menerusi serbuan dilakukan bahagian siasatan jenayah narkotik daerah Kuantan 1 petang semalam. Ketua Polis Daerah Kuantan, Asisten Komisioner Ashari Abu sama berkata mereka ditahan bersama kira-kira 23 bungkusan plastik Luxina diisi jerami padi yang mengandungi daun ketum segar dengan anggaran berat 509.7 kg. Ketika pihak Polis sampai, kita dapati ada sebuah motor lori warna putih yang mana ketika itu kita lihat di belakang belakang lori ini ada enam lelaki uh, yang berumur lebih kurang daripada uh, 18 tahun hingga 45 tahun sedang memunggah sesuatu daripada lori tersebut. Jadi pak polis telah uh, menahan mereka semua mereka ini dan pada masa juga ada dua lagi suspek uh, berada di garaj rumah uh, yang sedang Eh. Jadi hasil pemeriksaan kita uh, telah ...menjumpai lebih kurang 23 bungkusan plastik eh, lutsina... ...yang mana di dalamnya ada jerami padi... ...sedang dipunggah keluar oleh suspek-suspek uh, ini. Dan setelah kita periksa, kita dapati bahawa... ...di dalam uh, bungkusan tersebut telah mengandungi daun ketum... Uh, ...dan anggarannya lebih kurang 509 kilogram. Jadi dalam sebuah yang dilakukan juga... Uh, ...kita juga telah merampas uh, pelbagai bar barangan... ...yang digunakan oleh uh, seni kek ini... Uh, untuk apa ni memasak air ketum ni iaitu kita ada merampas dua tong gas, dua dapur dan juga dua periuk besar dan kita syaki mereka ni gunakan untuk memasak air ketum tersebut. Dalam sertan yang kita lakukan juga uh, makluman awal uh, kita syaki bahawa kesemua daun ketum ini dia diperoleh daripada sebuah negeri di utara tanah air yang mana telah uh, diorder oleh suspek-suspek yang berada dalam sedikit ini yang dibawa uh, ke, ke lokasi itu melalui satu syarikat pengantaran swasta. Tambahnya anggaran nilai rampasan adalah RM20,400 manakala nilai jika diproses mencapai RM50,000 untuk digunakan 3,500 pengguna. Kes disiasat di bawah Seksyen 30 Kurungan 3 Akta Racun 1952 di mana sabik kesalahan boleh dikenakan hukuman denda sehingga RM100,000 atau penjara sehingga 5 tahun atau kedua-dua sekali. Seorang murid tahun satu cedera dipukul dua murid tahun tiga dalam kejadian yang berlaku di kantin sebuah sekolah di Shah Alam pada Rabu lalu. Ketua Polis Daerah Shah Alam, Asisten Komisioner Muhammad Iqbal Ibrahim berkata pihaknya menerima laporan mengenai kejadian itu yang dibuat ibu mangsa pada jam 9.51 malam hari sama. Menurutnya kejadian berlaku pada jam 3 petang dan mangsa yang kini dalam keadaan stabil masih menerima rawatan lanjut di Hospital Shah Siasatan mendapati murid berkenaan dipukul dua murid tahun 3. Namun pihaknya masih menyiasat punca kejadian dan kecederaan dialami mangsa. Kes disiasat mengikut Seksyen 323 Kanun Keseksaan. Orang awam yang mempunyai maklumat lanjut mengenai kejadian boleh berhubung dengan pegawai penyiasat jenayah Inspektor Nur Sabrina Muhammad Taha di talian 014 513 0450. Tular di media sosial seorang murid lelaki tahun 1 di sebuah sekolah di Shah Alam diugut akan dicekik jika melawan, dipijak berkali-kali di perut, dada dan kaki, selain mulutnya ditekap oleh pelaku iaitu dua murid tahun 3 ketika waktu rehat Rabu lalu. Seramai 16 individu termasuk pegawai serta bekas pegawai institusi perbankan ditahan disyaki terlibat kegiatan rasuah dengan syarikat perunding kewangan bagi meluluskan pinjaman peribadi kepada pelanggan. Menurut sumber suruhan jaya pencegahan rasuah Malaysia SPRM, kesemua mereka ditahan menerusi OPSCAD pada Januari lalu dan akan didakwa secara berperingkat sepanjang Oktober ini. Jelasnya SPRM telah mendapat izin mendakwa mereka secara berperingkat di mana dua pegawai bank telah dituduh semalam dan empat bekas pegawai bank didakwa hari ini di Mahkamah Kuala Lumpur. Pertuduhan juga akan dijalankan di beberapa negeri antaranya di Mahkamah Session Seremban Negeri Sembilan, Mahkamah Session Shah Alam Selangor dan Mahkamah Session Kota Kinabalu Sabah. Mereka dipercayai menerima rasuah sebagai balasan membantu memproses serta meluluskan permohonan pinjaman peribadi pelanggan yang dikemukakan oleh syarikat berkenaan secara serentak sehingga menyebabkan pelanggan tersebut mempunyai beberapa pinjaman melebihi had kelayakannya. Semua suspek akan dipertuduhkan di bawah Seksyen 16 Kurungan A Kurungan A Akta SPRM 2009 dan jumlah keseluruhan pertuduhan adalah sebanyak 349 dengan nilai terbabit keseluruhan berjumlah hampir 2 juta ringgit. Jasad Allahyarham Mustaqim Mansur ditemukan dalam keadaan seperti kesejukan dan ada sedikit pendarahan pada hidungnya. Keadaan itu dikongsikan pegawai daripada Zon 4 Tapah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Perak, Marazman Mohamad yang menyertai misi mencari dan menyelamat Mustaqim di puncak Gunung Liang di Mu'alim Tanjung Malim semalam. Mar Azman menjelaskan pendarahan pada hidung mustaqim mungkin disebabkan udara sejuk yang biasanya disebut hipotermia. Terangnya barangan peribadi dalam backpack yang ditemukan bersebelahan mangsa termasuk dompet dan beg tidur tidak terusik dengan terdapat bekalan makanan masih berbaki namun bekalan air kehabisan. Memetik harian metro jelasnya keadaan mangsa yang tidak menggunakan beg tidur seperti lazim dilakukan peserta perkemahan memperlihatkan Allah Yarham seperti hilang pertimbangan. Mar Azman berkata pendakiannya dalam misi mencari dan menyelamat SAR mangsa yang dijalankan bermula dari empangan Sungai Dara di Berang Mualim. Memakan masa kira-kira 8 jam melalui trek sejauh kira-kira 12 km dengan laluan disifatkan sangat mencabar. Laporan menyebut mayat mustaqim ditemukan bawah Beirut di puncak Gunung Liang dalam keadaan sendirian. Mustaqim dari Sungai Petani Kedah dilaporkan sakit kaki hilang ketika melakukan aktiviti pendakian bersama 10 rakan dari Bukit Fraser di Pahang pada 10 Oktober lalu dan dijadualkan turun di Gunung Liang di Perak. Dengan itu sekian dahulu MG Flash buat masa ini. Teruskan bersama kami untuk mengikuti perkembangan terkini dari masa ke masa hanya di platform media sosial di Malaysia Gazette. Di Facebook, X, TikTok, Instagram dan YouTube atau melalui portal di www.malaysiagazette.com. Terima kasih. Assalamualaikum.